So kereta ni macam dah 3 kali basuh tapi tidak berhasil. Korang boleh nampak ni. Dia macam kesan tek burung tapi ni memang bukan tek burung. Kak Ferry dah basuh berkali-kali, Kak Ferry dah gosok memang tak hilang. Okey, dah memang tak hilang. Kita comparekan dengan belah sini. Okey, Kak Ferry ambil yang ni. So nampak macam bersih kan? Sekejap lagi dia kering, tak bersih ada lagi. Nampak tak? Dia ada lagi. Dia nak start keluar dah tu. Dia kering, dia dah kering dah tapi dia macam masih apa? Dia ada lembap lagi, dia ada lembap lagi. Okey, sekarang ni Kak Ferry nak start basuh. Okey, Kak Ferry guna mangkuk biasa ni ah. Daripada nak beli apa clay lah, beli ni lah, nak pergi hantar polish lah. And up, Kak Ferry buat sendiri kat rumah. Guna sabun baju makeover ni. Jadi. Sekarang Kak Ferry nak bilas. Tak ada langsung guys. Betul-betul bersih jadi guys. Serius jadi.